lift. Bagus. Ha, tu aja depa ya Ilham tu menemu bola tu. Ha, nampak. Bagus terus. Ha. Kalau dapat ubah kaki tu, jangan kanan aja. Weh, terus. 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 Bagus, pakai perasaan passing tu. Sonang kawan menimu ya. Ha, thank you Bona. Terus main. Terus, terus ambil aja di makon lebih pijak lebih tu. Ha. Terus. Bagus. Ha, pakai perasaan lah, pakai perasaan wak pakai bola tu. Jangan salah-salah pun aja. Ha, tua. Sonang kawan menimu dati. Ha. Terus. Jangan ubah-ubah lift. Kalau kanan-kanan aja bilo kan kita apa boleh. Ubah-ubah biasa kan. Nah, terus. Ha. Kadang bola itu tibunya di arah kanan aja no. Terus, terus. Terus. Pakai perasaan, Pak. Ah, nampak. Terus. 10 detik le, terus. Bagus, terus. Pijak lah itu. Terus. Terus jalan.